Jadilah Mak. Hai guys, jumpa lagi aku Syarul Broteng. Okay, hari ni kita orang nak pergi meng-offroadkan bicycle. Dengan siapa lah tu? Ni dengan budak ni, dengan ni. So, nak tahu kita orang offroad kat mana? Stay tuned. Jadilah Mak. Ambil tu. Apa yang hilang terbakar? Hilang. Hilang pun. Sakit bodoh. Koyak sangat gaya-gayanya.
Okay guys, penat. Kita berhenti dekat kedai Kak Tutik. Bang, okey bang. Okey. Sabar lagi. Tinggal tunggu kaki. Itu masak apa bang? Masak apa? Sabun tulang, selatan kosong dijadikan daging.